Kau ada kebasa. Why Lincoln ni BKB eh? Oh, ya mau tu mai. Let's go. Let's go. What is that lag? Oh ni ha, on feet, on four, on four, on four, on four. Besarkan lubang. Belasan tu. The diffuser has been recovered. Oh, actually cantik. Got cam zero. 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds. The user is online and active. Aku is. Sudah, Riza. Hah? God is yal. Lemme grenade bro. Apa hit berdiri ni? Tuh tu, ini je. Ada, tak, member aku tak ada ni. Ok, mentap. Kita lepas tu, senang. Satu lagi. Reza saya tu semua. Reza, since when Reza? Kita kena tolong each other. Since when? Since when? Adik, soalan tu. Since when tu? Gila Rizal. Yeah. Tak. Oh hari ni tak ada pun macam tu. Dispread full. Betul. One friendly remaining. One op 4 remaining. Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their diffuser. Located. Protect the bomb. Disable the diffuser. Oi. Let's go, man. When the world need the most. Shoot. You've disabled the bomb diffuse. 5 seconds and counting. Kalau pak GW naik lah motor ni, Reza. Ya, tu Zat. Boleh kot, boleh kot. Eh, boleh bro. Silap. Boleh bro. Silap, bat. Silap. Macam mana, eh? Okay. Ah, betul. Eh, buat fly, bat. Buat fly. Ui, mantap Reza. Handsome. Ha, ketar dia nak pergi mana. Ui, Reza. Reza, leh, leh, leh. I'm out. Gotta reload. Wait, oh, aku dah kata Reza. Reza, relax Reza. Jangan kemut. Okay. Mana Reza? Bawah, tolong. Oh, mantap Reza. Mati ya? Mati. Ada sekolah lagi, sekolah lagi. Nanti sekok tadi tu lah, duk main aku kat itu. Oh, sekok tu? Kau dia lagi. Ui, Reza dengan...
Ah, Reza. Reza. Mana kau dapat? Aku cakap ada lagi Reza. Reza, ace Reza. Kalau Reza, kalau hang ace. Kalau aku ace? Topak kah RM5. Uish. Hidup lagi lah. Nice. Kalau hang ace Reza, aku bagi hang guna Netflix aku satu hari. Bahagi, yeay. Kat luar. Kau tengok dia buat macam mana? Lepak jap, tunduk jap, tunduk jap. Ha, shotgun. Pah! Dok, dia punya takut tu. Tak masuk dah. Tens. Camera. Boleh plan? Eh, defuser banyak aku. Boleh plan. Okay, go, go. Plan, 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 plan. Okay, hard left dia. Left. Masuk lah tu, masuk lah. Jom, jom. Rina masuk. Masuk, jaga kiri. Masuk, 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 masuk. Dah, dah, dah. Okay, masuk, masuk, masuk. Aku buat diffuser ke babi? You don't. One up, four remaining. Diffuser is home. Oh, masa tu true. Reza 3K, 4K dah. Oh, let's go, let's go. Tinggal Reza masuk seorang lu. Nasib baik dia dapat sapu kat belakang. Wow. Aku ingat Reza gun diffuser. Aku macam, apa yang masuk ni? Masuk lah. Masuk. Aku pun cakap siapa nak masuk. Sebab Reza dah masuk dulu. Amal retek. Oh, dia buat diffuser tak apa lah. So, kalau hal letak unik macam tu, amal retek. Buka Reza. Double headshot. Macam cross ni. Tak ada. VG don't go there. VG don't go there. VG don't go there. VG don't go there. Located a bomb. Mana tu? Heh. Kanan eh? Kanan kiri tu. Oh shit. Aku wallbang that shit. Yeah, Ophi, Ophi. Pak, dia pening. Nice shot, nice shot. Wih, 3 kali. Okay, okay, okay. Thank you. Bawa clear. Jap. Tolong, tolong, tolong. Mana dah? Sheesh. Weh, hantar dah. Aku nampak. Hantar mah, hantar mah. Sikit aku nampak. Hah? Aku nampak. Aku tak nampak. Aku tak nampak. Aku tak nampak. Reflect aku, man. Memang tak nampak. Memang reflect aku bila nampak benda gerak, aku pusing tu. Oh, shit. Oh, damn, man. Nah, nah, nah. 5 seconds and counting. Quick throw. A Berhenti, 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 berhenti. Alah, Reza, tak dapat, tak dapat. Gugu, gugu. Ah, fuck. Tangga, tangga. Tangga, tangga, tangga. Dia rindu kat atas. Nas lah, Reza. Allah, Reza. Mantap, Reza. Relax. Macam mana, Reza? Kenapa, kenapa, Reza? Kau gempak, kau gempak, kau gempak, Reza. Makan, eh! Pam. Weh, nasib baik aku tak mati dia. Hei. Kau pula ni. Guys. Main entrance. Ada Twitch ah. Guys. Run. Pecah tu barang. Elo, dia masuk Elo. Elo dah masuk. Dia nak atas. Dah mati ke? Nice, Reza. Jai, dekat Blitz dah masuk. Diving room, diving room. Ramai, ramai, ramai kat aku. Dengan kacau, kita punya ni. Chill. Seorang dah masuk depan.
Reza, Reza. Reza kat sini, kat sini Reza. Reza, Reza ada ada orang, aku spot dia basecamp. Okay. Dua orang, dua orang, dua orang kat situ, dua orang kat situ. Tengah bingkang kau. Okay. Nice. Okay, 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 okay. Nice. Ah, Reza. Betul. Mantap Reza. Aku pun tak main benda basement tu. Kat mana? Oh, Reza kat bawah. Blis nak main pit jumpa belah sana. Tak ada dia mati. Mantap tak dia dapat atas. Kat sini dia guna full set kat sini, dia hit. Pin satu. Oh, ni nak masuk. Mana? Diving. Ah, nampak. Ah. Always be prepared. He, adik, if you play Metro, you gotta play like Metro. Aduh, yang kiri yang bantang. Low, Izzah. Ramai low. Kiri dah, kiri dua orang. Kiri dua orang. Mamping. Mantap. Lagi, lagi, lagi. Seorang, seorang kat situ. Seorang lagi, Anun. Ada Nick juga eh. Dia planting kat kiri. Dia planting kat situ. Planting, planting. Dia seorang. Nice. Kanan, toilet, toilet, toilet. Baik, baik, baik. Nah, toilet. Dia main. Time expires in 10 seconds. Dia tahu, dia tahu. Nice. Mantap, Reza. Aku ni Reza. Oh, dah satu, seorang kat atas. Dua-dua kat coin. Eh, aku lupa dia, Reza. Aduh, seorang dekat. Mati. Badan muka. Nak main aku, bro. Mantap, Reza. Seorang dekat dekat tengah-tengah padang. Kat padang. Oh, kau datang kau bukan tu? Aduh. Dekat belah kiri saya dia. Tolong Reza, tolong Reza. Reza, awak view, awak view dah. Seorang dekat dekat belah padang. Last scene belah padang. Jaga refuser tu. Reza kena move. Kiri. Kanan dia. In. Nice. Okay, kat belah padang. Okay, Reza, pergi belah sana. Belah pintu ni. Ya, buka, buka shield, buka shield, buka shield. Padang. Belah padang, belah padang ada. Belah padang? Eh. Belah padang, belah padang. Eh. Dia sangkut situ, dia sangkut situ. Nice. Woi, Reza. Reza, we be clutch. Woi, budu tak kau punya osa kan? Kau pakai osa je tu. Let's go. Makan sini lah. Jadi sedap lah kau osa. Aduh. Allah, aku buat bodohnya aku yang tu. Mampus. Mas Reza. In, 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 in. Mendak in eh. Dah sana Reza. Oi. Oi, dapat. Kat luar. Boleh revive eh? Reza. Jauh betul dia ni. Dia nak kill. Dia down, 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 down. Located. Protect the bomb. Orang yang budak-budak je nak defuse. Bagi eh. Tengok tembak eh korang. Aku nak naik di bawah tapi dia ada money. Korang dah ready? Reza, aku drone eh untuk kau. Boleh? Weh, weh. Weh, balik, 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 balik. Tak kena dia. Ada orang Reza kat tangga kan? Wire je. Tangga, tangga mana tu? Banyak tangga tu. Sini sini, tiga. Okey, jauh tu. Ada sini. Sabar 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 Reza. Aku pecahkan tu, ada bom pecah. Kat sini dia dia. Dah Reza. Orang close. Kiri ada Reza close. Tolong kau. Dah buka. Mira dah buka. Allah. Lord, dia prone. Dia pun main prone. Akan aku jaga. Jangan masuk tau, jangan masuk. Dia pekat semua room. Duduk tengah prone.
Babi betul. Nice, nice. Tengok nak, tengok nak. Seorang nak. Nice. Okay, okay, dua nak. Seorang nak. Eh, lekat kiri kanan kanan. Close, close. Kesa. Mantap, kesa. Okay, one guy. Seorang, seorang. Seorang, seorang aja. Tinggal, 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 tinggal. Wait, dia tu. Nah, tak ada hal lah bro, tak ada hal. Kita metrik, kita metrik bro. Let's go. Tidur. Rezakri.